hello. Kami dari Clean Express. Jadi kami nak share cara nak cuci scanner Mersenne plotter model Canon Image Pro Graph TM5300. Jadi cara nak buka scanner tu, dia ada dua tempat, dua ni. Okey, tekan ke bawah, dia akan turun. Okey, turun. Jadi kat sinilah kita akan cuci. Gunakan kain separuh basah ataupun kain lembap lah. Okey, kalau ada sejenis alkohol tu lagi bagus. Okey. Lepas kita cuci, ini getah dia. Lepas kita cuci segala debu atau habuk, kita angkat balik lah. Angkat balik. Itu sahaja. Alright.